بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu Para pencinta Al-Quran Dan juga sunnah Nabi SAW Alhamdulillah Pada malam ni kita teruskan pengajian kita Malam ni 9 November 23 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawiyah Al-Azkarun Nawawi Bagi jemaah yang nak beli kitab Kita baca yang ni Dia tak kisah Versi mana pun terjemahan Kita asal arah dia tak lari Arak dia supaya Yang berbezanya Terjemahan dengan cetakan Cetakan ni warna kuning Ada yang cetak warna biru Ada warna merah Yang pentingnya kita Al-Azkar Al-Azkarun Nawawi kita sudah masuk dalam bab azkarul akli wa syurbi Zikir yang berkait dengan makan dan minum Sambungnya kita uh, Yang ada terjemahan muka surat 432 432 Dianjurkan bercakap ketika makan ha, Kena berkecek waktu makan kita asal dia, bahasa Arab 198 babustihba bil kalami ala ta'am bab pada menyatakan elok kita bercakap-cakap ketika makan jangan senyak kata orang macam apa dia senyak kita kena boleh bercakap lah maksudnya kalau tak bercakap pun tak apa jadi kalau top cakap uruk puak puak jadi makai banyak pula. Cakap selesa -selur makai dah. Insyaallah. Qala An-Nawawi rahimahullah fihi hadis Jabir alladhi qaddamnahu fi bab madhi at-ta'am. Pada bahagian ini termasuk dalam hadis Jabir yang telah kami kemukakan pada bahagian puji makanan. Nah, kita dah bincang dalam siri yang lepas. Bak puji makanan bilik sebelah ya. Hadis uh, yang ke sebelah, sebelah muka dia tulis hadis Jabir tu. Hadis Jabir bab puji makanan tu. Hmm. Hadis 534. Tulis pelajar. Hadis 534. Baik. Apa ya cerita di sini? Qala al-Imam al-Ghazali rahimahullah taala dalam kitab Ihya ah Ulumuddin Min adab al-ta'am an yatahaddathu fiha fi hal aklihi bil ma'ruf. Di antara adab makan adalah bercakap ketika menikmati makanan dengan percakapan yang baik jangan jangan cakap benda karut. Wayatahadasu bihikayatis salihin fil at'imati wa ghayriha. Kita boleh berbincang tentang kisah orang-orang soleh dan sebagainya. Maknanya cakap benda baiklah. Anak kata banyak kebetulan kuliah kita ni. Bila kita baca bab makan dalam Kitab Simarul Jannah minggu lepas juga bab makan. Di antara larangan bercakap ketika makan Tulis itu Rujuk balik kitab Simarul Jannah Dia kata jangan sebut ketika makan perkata-perkata yang menghilangkan selera makan Jangan Tengah duduk makan Amal-amal Tiba-tiba ah, Selekeh Makan, makan. Ha, dia makan Nak mana? Ah lah nak pergi bagok ah, Itu dia panggil adab buruk gitu. Macam mana boleh jadi perangai lagu itu tak? Oh Allah Ataupun setengah tu jenis tak cakap. peh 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 tepuk perut Gilahlah. Apa <laughs> benda lagi ni? Ah, ha, jadi kita ke ataupun keluar perkataan-perkataan yang boleh menghilangkan selera makan juga. Iaitu lah keluar perkataan permusuhan ke perbalahan ke, jangan. Ha, suami tengah makan sedap-sedap, isteri mari bercakap pula benda yang hilang selera. Abang, oh, begini-begini duduk komen suami, eloklah. Kita bercakap benda baik-baik ya. Benda tenang-tenang. Yang menambah keseleraan makan, tak apa. Jangan menghilang keseleraan makan. Maknanya bolehlah bercakap. Cuma ada seorang kaki pelahak. Nak dengar cerita dia? Nama dia Ash'ab. Tulis. Alif, Shin, Ain, Ba. Kalau awak belajar dalam buku sastra Arab, Masyur Ash'ab ni. Ash'ab ni, hijau dia makan banyak. Waktu dia makan, dia marah kalau orang bercakap dengan dia. Oh dia kata isnan la Dua perkara tak boleh berkumpul satu masa. Apa dia? Al-aklu wal kalam. Bercakap makan dengan bercakap tak boleh. Bila bercakap dia kena berhenti makan. Dia nak makan dia pelahak. Ha oh, tak. Misalnya. Kita kata salah asy'ab tu. Itu mazhab asy'ab. Mazhab Imam Ghazali kata elok kita bercakap tapi percakapan yang yang baik. Tulis apa ni adapun perangai ashab yang pelahak itu tidak diterima tidak diterima pakai dalam adat ini mana boleh kita bercakap tapi janganlah kuat doa apa mereka apa ni bersembuh habis dalam hidangnya tu bercakap tak boleh juga lagu tu ha, kita bercakap yang baik-baik yang sopan-sopan jangan bercakap yang karuk-maruk, habis lagi tu babu ma yaqulu wa yaf'alu man ya'kulu wa la yashba ha Tulis. Tip. Sesiapa yang makan tapi susah nak kenyang. Ha, tulis. Tip. Tukar dia punya tajuk ni. Tulis. Tip. Bagi orang yang makan tapi payah kenyang. Dia makan dia rasa tak kenyang. Tak puas yang makan. Apa sebab? Tengok. Tip. An, a tip a, dia panggil tips an-nabawi. Bukan tip. Kalau tip tu ubat. Tip maknanya. Tip ni ambil daripada Nabi SAW untuk orang-orang macam ni. Jadi kalau makan payah kenyang, apakah apa ni tip dia? Qala nawawi rahimahullahu taala Ruwina fi min fi sunani Abi Daud kami riwayatkan dalam kitab Sunan Abi Daud dan Sunan Ibni Majah daripada Wahshi bin Harb Wahshi bin Harb radhiyallahu anhu uh, bahawa para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya qalu ya rasul inna na'kulu wa la ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingat jumaat ingat ha, sebut nama nabi selawat lah selawat pelan-pelan tak sedut melaut lah orang melaut tu cari cendol ya tak kita tak ada cendol kita melaut kita ibadat dia kata ya rasulullah kami makan tapi kenapa tidak boleh kenyang? Rasa macam tak kenyang yang makan. Apa sebab? Qala sallallahu alaihi wasallam fal'allakum taftariqun. Nabi tanya kembali, mungkin kamu makan sendirian. Makan tidak berjamaah. Tak makan ramai-ramai, makan seorang. Nah. Tak apa kalau kita makan pinggir kita pun tapi biar duduk dekat-dekat orang panggil berjamaah. Elok lagi makan ramai-ramai dalam talam. Ha, jadi Nabi kata boleh jadi kamu makan bersendirian Maksudnya tak makan ramai-ramai Ya -ramai. kah? Qalu na'am Betul Rasulullah Kami makan masing-masing Qal Fajtami'u ala ta'amikum Wazkurusmallahi alihi yubarak lakum fi Nabi kata apa? Fajtami'u ala ta'amikum Berkumpulah ketika makan Jadi makan jamaah Mak beramai-ramai dan sebutlah nama Allah yubarik lakum fi maka yubarak yubarak mana diberkati kamu pada makanan itu kita nak makan yang kita diberkati tidak makan ramai-ramai jangan makan sore sunya tak kalau makan sore ni duduk bawah katil tu dia panggil makan nusu ha tu bakhi tak mau bagi kawan betul tak senyap-senyap makan tak berkat kau berkatnya, mubuk kau makan Dia terpanggil kawan-kawan Boleh sekeping sorak senyap ha, Jadi hadis ni Terpakai kepada semua Termasuk kita Dengan anak-anak kita, family kita pun Kita kena makan ramai-ramai Waktu makan, mari semua Ayah, ibu Anak, cucu Kalau ada, mari makan ramai-ramai Itu dia panggil barakah ha, Barakah Ni tidak budak lah ni tak mari makan dia main ah, tak apalah saya mengantuk mak simpan je lah makan makan nanti saya makan petang tidak berkah tu banyak benda bila kita makan ramai-ramai kalau yang sikit pun dia jadi cukup sebab kita bagi-bagi bagi, bagi, bagi ni kena taruh hok ni sikit taruh hok ni sikit jadi akhir sekali dia pun tak makan juga kan ya atau basi dah makan dari petang maka kita mengatakan barakahnya makan ramai-ramai -ramai. elok lagi kalau makan setalam Oh, itu lagi Kau Mana weh? Kita tukar ke formek kantin kita makan talai pula. Ha? Jangan buatlah beli talai, ambil talai. Masuklah la talai makan apa? itu lagi barakah. Nah. Ha. Allahu akbar. Kita kalau makan nasi arak suka dengan talai sebab nasi arak dia tak ada kuah. Oh, makan nasi tom ya, cuah. juahlah itu tak pakat duk Ha, berkat lagi abrak lebih berkat lagi hatu. Ha oh, tu dia nya. Uh, hadis ni, betul. Hadis uh, 5641 ni sanadu hasan. Hasan li ghairihi. Hasan li ghairihi. Isu yang ke-12. Babu mayakulu idza akala ma'a sahibi ahatin. Ha nah, ini masalah sikit hadis ni. Bab apa yang kita nak kata kalau makan bersama dengan orang ahah, orang yang ada penyakit. Dia ni ada penyakit tapi dia makan sekali dengan kita. Ha, ini masalah sikit ni. Makan orang yang berpenyakit ni, kalau penyakit hak berjakit nyanya. Ha, jadi penyakit-penyakit biasa okeylah kot, kan? Ha. Hadis 642, Ruwina fi sunani Abi Dawud wa Tirmizi wa Ibn Majah an Jabir radhiyallahu anhu. Kami riwayat dalam Sunan Abi Dawud at Tirmizi ibnu Majah daripada Jarir daripada Jabir. Tulis sini. Ulama hadis kata was sahih waqfuhu. Yang sahihnya ini daripada kata-kata Jabir. Ini daripada kata-kata Jabir. Dhaif marfu'. Manakala kita kata dari Nabi sanak dia lemah Tulis itu Da'if marfu' Sahih mawkuf Da'if marfu' Sahih mawkuf Itu istilah dia lah Maknanya kalau kata dari Jabir Sahih Dari Nabi Da'if Apa dia kata Jabir kata Bahawa diriwayatkan Nabi kita SAW Memegang tangan seorang yang terkena penyakit kusta Penyakit kusta ni penyakit kulit kalau pegang dia bahaya, boleh jangkit. Dan meletakkannya bersama tangan baginda di pinggan. Nabi ajak makan sekali. Letak makan sekali dalam Nabi. fawadaha ma'hu ma fi al-qas'ah. Dalam talam. Maknanya bekah makan ni mari makan sekali ya. Kemudian Nabi Nabi bersabda Kul bismillah siqatan billah wa tawakkalan alayh kul bismillah kul bismillah maknanya makan baca bismillah siqatan billah kita yakin dengan ketentuan Allah azza wajalla dan bertawakal ke atas Allah jadi, ini makan ni eloklah benda ni sahih daripada sahabat cuma dia daif dari sudut dari nabi sallallahu alaihi wasallam tapi boleh kita baca boleh baca jadi tanda pelajar-pelajar kalau kita makan dengan orang yang macam-macam lah -macam, kita awal menyakit kau lah ni orang kuat influenza dia panggil ni duduk semua seh seh lah tengok-tengok duduk makan kesak sini Tidak kesak, kesak mungkin, you main ke know. atau batuk pusing we'll baca dong bismillah kata siqatan billah wa tawakkulan alaih nah, jadi kita kata aku makan dengan nama Allah Aku percaya dengan ketentuan Allah, aku tawakal kepada Allah. Jadi tak sakit insya-Allah. Ha. Ya. Ada setengah ulama kata, elok juga kita baca doa bismillahillazi la yadurru syai'un fil ardi wala fis sama' yang kita baca pagi dengan petang tu, baca juga insya-Allah tak mudarat. Ada sahabat kita alhamdulillah dia kata dia duduk, pegang dengan baca zikir pagi zikir petang, nak makan baca ni zikir hok nabi kita ajar ni. Zaman orang lain kena covid Masuk hospital habis Dia tak kena Tak kena dia Kita kata kenapa Dia kata Dia tak dia tak berhenti Amal hak, Nabi kita ajar ni. Tak kena Kebetulan Ada orang lain buat amal apa kena juga Nah, itu rezeki dia. Tak kena, tak kena, tak kena kawi. Ada lagi orang yang tak kena kawi. Ha ni bisa lagi. Dia jalan katok pindah, pergi sana pergi sini. NGO sana NGO sini hantar barang. Tapi tak ada kena. Katemu baca apa? Orang tanya dia, awak baca apa? Cik ni baca apa doa siapa tak kena covid ni. Oh dia kata senang ya, nak tahu. Apa dia? Jangan pergi test. Kita ya jadi covid ni sebab kena cocok hidung tu lah. Lepas cocok kat merah, ah kena dah. Kalau tak test tak kena. Betul tak? Bijak dia tu. Jadi orang okay, tak kena Covid ni sama ada dia zikir kuat, tawakal dia tinggi atau dia tak gitu test. Kebetulan dia tak test dia tak sakit ya. kalau sakit je kita ya juga. Ni kita ni kadang-kadang tak ada masalah apa-apa. Oleh kerana sore ada Covid habis pakat contoh hidup. Oh. Eh banyak kali kita kena eh. Kena satu hidup. Berasa sok apa ni? Berasa nak pecah lubang hidung. Hak kali terakhir hak kena teruk sekali balik daripada Mekah kita pergi umrah balik tu nyokorek di Kalai, air hai kata dia ni macam nak mampu orang kan? dia soknya so, sotoh sungguh so, arak cocok sedap arak oh sedap tak ada tak ada tak ada bersih lagi cubu, cabut dah tu semua keputusan hak cocok dengan arak semua negatif belaka tak negatif waktu dia di holo situ tarik balik dia kata dia kata kenapa tarik cepat ni dia kata kalau aku holor jalan jumpa kau ikmu tak boleh balik. Nah, dia arak-arak. Mak balik tu segamega belakang kau tak ada apa-apa. Ha, tapi arak ni mm, boleh main lah dia. Cerita, cerita benda lepas tak apa kalau benda akan datang jadi gak ni. Ha. yang betulnya Pak Wan lagi Ah ni. Ha, ni. Mana hadis ni do'if marfu sahih mauquf. Jadi boleh lagi kita baca. Baca dia kul cool, jangan kata. Lama mu nak pakai kul. Cool. Kul cool tak ada. Kul cool tu makna makan. Baca ayatnya Tanda situ Tok dalam kurungan Bismillah, Bismillah Siqatan billah Wa tawakkulan alaih ha, Tapi wala macam mana pun Kena itikazul asbab Ambil sebab tu penting Macam orang yang bagi tahu Awak ni sakit kulit Gatal Makan ni eleji Tak usah dia baca doa ni Lepas tu makan Lepas tu gatal marah doa. Awak sendiri cari pasal tak. Dia panggil Benda yang kita tak tahu kesan Jadi kita baca lah doa ni kalau tahu kesal dah dari sudut dia panggil sunnatul haya. Apa ni orang panggil sunnah alam kata orang. Biasalah benda tu. Orang darah tinggi tak boleh makan benda masin. nak makan benda masin buat kuat-kuat, baca doa lepas tu, esok masuk hospital. Ha, tak jadi doa ni. Tu bukan tak jadi doa awak tu tak betul. Ha, jadi kita jangan menyalahkan hadis, jangan salah gunakan doa-doa. Faham eh? Alhamdulillah. Mai. Kita pergi kepada doa lain pula. Masalah 13 dalam kitab Asar 201 Bab mustihbabi qauli sahibi al-ta'am li dhayfihi wa man fi ma'nahu idha rafa'a yadahu min al-ta'ami kull Bab elo anjuran agar tuan rumah menyuruh tetamunya menambah makanan yang sedang dinikmatinya kalau kita nampak dia malu ha, dia ada dia ada nak ha, jadi kalau nampak dia malu nak tambah ataupun macam makan nasi sikit makan tak banyak eh selo selo tak apa tak apa ada lagi ada lagi jangan, jangan bimbang banyak lagi dekat dapur ha. tengah duk masuk lagi ni sebab oh, kita kita kadang kita, kita nak makan tapi nampak macam tak banyak makan ni okay, aku makan ke orang bagi kamu dia pula tak ada nah jadi mana tuan rumah tengok nampak dia ni macam malu-malu lah nak tambah jadi elok dia kata dipersilakan sila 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 ambil-ambil setakat mana nak tak apa banyak lagi ada itu orang ikhlas lah tu ha. watakriruhu dan elok kita ulang uh, apa ni jemputan itu malam ya tahakkak anna minhu tapi kalau kita tahu memang dia kenyedah kita tengok dah tadi dia tambah dah dua kali bawa lah ada dia ha. ni setengah orang ni macam macam nak bunuh kawan. Ada yang tak perangai lagu ni? Kita dah makan dah. Kita pula diet tak boleh makan banyak dah. Kita dah kita tambah dah sekali. Oh dia mari pula ambil kau macam kita ni tos apa. Berawak bubuh. Eh kata ambil dengan pujuk-pujuk cuah sini senar aku hidup lah. Biar betul lalu senar. Ha. Tidak elok juga gitu. Memaksa orang. Tak elok. Sebab manusia ni dia ada cita rasa dia. Dia ada hak. Hak makan dia tu dia ada. Kita tahulah perut kita setara mana. Jadi kita akan ambil elok tuan rumah dia letak kali yang pertama. Mana orang mula mari, kita ambil makanan, kita servis, kita apa ni khidmat letak bagi. Untuk nak tambah yang kedua tu, kita jangan letak dulu. Ambil hola, Kalau nampak tuan dia kata sikit. Kalau nampak dia okey ah, letak. Ini kalau nampak dia cukup lah cukup. Lah. Tak usah duduk paksa. Jadi banyak kali kita terima kita dipaksa macam ni bagi anak tidak selesa. Itu pandangan yang peribadi sajalah. Tidak selesa bila orang paksa lebih lebih lagi hok dunia ambil rau oh, tuah dia ni. Eh. Hey. Kata demo ingat kita ni tu majlis daerah ke? Nah, boleh-boleh sumbat belaka. Nah, jadi biarlah dia ambil sendiri. Kita pergi letak makanan Kita kata dipersilakan. Makanan banyak alhamdulillah. Kita kita sedia banyak. Dia pahala mana benda tu ada lagi. Tak, tambah. Ha. Nah, tapi jangan jadi Jangan jadi macam orang hok pura-pura. Tahu orang pura-pura. Dia pura-pura pemurah. Dia ikap sai gore sampai sedaklah. lah. Patut kalau keluar seko okey dah benarnya. Tetamu pun tengok seko dia akan seko. Tapi nak tunjuk dia ni pemurah ada seko lagi. Bini kata, "Eh keluar habis seko lagi tu." Tak makan dia mo ni. Sebab besar dah ikan sat ni. Suami kata, tak apa cukup dah tu. Eh hey, keluar lagi, tengok nak tengok saya masuk ni. Dengan rambu-rambu atas ikan suami. Suami pun keluar juga Takut bini marah nak tak atas meja nak ambil gambar. Sedap ke selfie tengok dua ekor ikan oh, lambat Kawan-kawan dia ni tengok dua ekor. Oh, sedap lah gomongnya. Habis ni balik ni pula. Tuk laki duk hitam tengah pintu. Aku kata dah. Ha, hidup marah bini dia. Dia kata dah. Aku kata dah mau nyemakan puak ni ni habis dah lah ikan kita. Ha tengoklah. Kedok kacik gigi kak kak. Ha, tambah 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 tambah. Boleh-boleh kacik gigi dak. Tambahlah tambah. Ha, Jadi hok lagu ni ni jangan lagi kita jadi mai duk mai kacik gigi depan kita ni tak lah. Dia bukan ikhlas tu, dia bermuka-muka je. Ya? Ha ada juga panggil kita. Dan itu Kita keluar apa yang kita nak bagi pada orang makan. Kalau kita nak bermuka-muka nak paksa tak usah Sekali kita pergi rumah orang, ada, orang Taklah kaya sangat tapi orang yang ada duit lah. Meja panjang penuh makan eh. Sila Ustaz, sila. Kita makan bismillah. Kita duduk makan tadi duduk benda sama. Maaf lah Ustaz. Allah tak ada nak cedek banyak ni. Hai kata dia ni bukan ikhlas dah ni bermuka-muka. Maaf lah dah Ustaz dah. Kenapa? Tak ada nak cedek banyak. Cedek apa duduk meja panjang ni penuh. Aku nak makan mana? Tak? Aku nak istikharah nak makan ni. Banyak doh menu dia. Dia main apa ni? Maaf lah. Ma ini pun melampau. Melampau sangat. Jadi kita berpada-pada. Jangan duduk lebih-lebih sangat. Allah SWT tak paksa kita lebih daripada yang perlu. Jadi tamu ni kita bagi sekadar dia cukup. Orang mari 10 orang, buat 10 orang. Lebih-lebih sikit tak apa. Tapi melarak kau oh, sekapu nak boleh makan. Tak. Nak orang nak mari 10 orang, kita kata itu melampau. Baik. Maka tuan rumah kena ada farasah, kena ada kecerdikan. Tengok macam kawan ni malu-malu nak tambah. Elok kita suruh tambah. Ataupun kita tahu dia ni lapar. Kita tahu dia lapar ni. Tapi malu nak tambah. Ah ha, boleh kita suruh. Silakan, silakan. Mana cerita? Ha, ini cerita. Mari kita tengok cerita. Ha, kata Nawawi, Wa kazalika, Anak pun tak tahulah kenapa lah penterjemah ni dia tinggal tak terjemahan asai menawawi ini orang kata wa kadzalika yaf'alu fi syarabi wa tib wa nahwi zalik demikian juga kita kena buat untuk minuman ataupun wangian minyak wangi kita ni wangi arak ni mahal bukan hak 3 5 ringgit kalau dia conik sekali tu bekah kita main tiga hari tiga malam bang tapi kalau jangan mandilah nah. jadi kata wangi pun boleh kita conik ni jadi kenapa orang okay, tak tak nak kita bagi dia. Elok juga begitu. Baiklah. Kata di Nawawi "I'lam anna hadza mustahabun Perlu diketahui bahawa hal seperti ini disunatkan elok selama meyakini ha, hatta yustahabu zalika lirajuli ma'a zawjihi. Ha. Termasuklah kita ayah dengan anak-anak dengan keluarga pun kalau kita tengok keluarga kita ni tak mau makan kerana merajuk ke kerana takut tak cukup ke jadi elok kita suruh makan makan apa tak apa lah. ayah beli banyak ni tak apa kalau ni untuk tengah hari ni malam nanti kita beli lain kadang-kadang anak mak dia fikirlah makan separuh tu nanti makan petang pula jadi anak pun tak berani nak ambil tak ayah dia kena kata silakan makan perabilah Nanti malam nanti kita beli lain. Jadi ada budi bicara. Ini bab Imam Nawawi rahimahullahu taala. Kemudian dia bawa satu kisah. Ha, kisah ni menarik. Hadis 643. Marwina fi sahih bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi hadis tawil al-mustamil ala mu'jizatin zahirah li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lamma ju Abi Hurairah. Antara dalil masalah ini adalah apa yang kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dalam hadisnya yang panjang menjelaskan mengenai mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika dia laparnya Abu Hurairah. Memuncak Allahu akbar. Dia duduk di jalanan meminta dibacakan Quran oleh orang lalu serta mendawakan diri untuk menjadi tetamu. Panjang cerita ni. Nak dengar ke? Oh. Dengar dah dulu. Anak baca dulu kisah Nabi dengan sahabat. Sini. Dulu kita baca satu kitab nama dia kisah Nabi sallallahu alaihi dengan para sahabat. Kisah ni adalah dalam rakaman kita cari kisah Nabi dengan sahabat. Abu Hurairah ni ahli sufah. Siapa dia Abu Abu Hurairah? Ha? Ahli sufah ni makna apa? Orang yang duduk di pondok belakang masjid Nabi. Dia tak kerja, kerja dia belajar jihad. Jadi satu hari dia lapar sangat, tak ada makanan. Dia pergi duduk pergi jalan. Lalu saya nak bakar. Panggil Abu Bakar, tanya soalan. Dia tanya soalan, tu nak saya bakar tengok muka dia pucat tu, ajak lagi ke rumah. Sudah jawab soalan, hmm, pergi Ha, tak jadi. Lalu sahabat lain pun tanya soalan pula. Sudah jawab, agak pergi agak-agaknya sahabat ni tahu ke Abu Hurairah lapar tahu ke tidak tahu orang lapar kita tahu muka dia pucat kenapa dia orang tak panggil pada perkiraan saya mereka pun tak ada makannya di rumah sahabat duhud, dia mesti tak ada makannya tak ada makan sahabat tiba tebu Nabi lalu sallallahu alaihi wasallam Nabi lalu Nabi tengok muka Abu Hurairah pucat Ya Abahir Nabi kita panggil manja Dia suka panggil nama manja Abu Hurairah dia panggil Abahir ha, nah, ni, Siapa dia kita nak manja siapa sini eh, Nama dia siapa Jadi Gila dia Nabi tengok Abu Hurairah kata mari Ta'al Mari rumah aku Nabi balik rumah Alhamdulillah ada semangkuk susu Susu mas satu mangkuk ya Abu Hurairah kata Alhamdulillah ada rezeki dah kita hari ini. Allah nak uji Abu Hurairah, Nabi kata apa? Ya Abahir, Nih, tengok kita. Nabi suruh dia pergi panggil Ahlu Sufah untuk mari makan. Dia panggil. Mari-mari, patut Abu Hurairah dulu makan, dia lapar kan? Nabi kata Ya Abahir, dia kata, baik ya Rasulullah, mau bagi sahabat-sahabat ni minum dulu kalau anda tak ingat bilangnya 80 orang ke berapa malam tu Maku susu dibinum dekat 80 orang tengok balik dalam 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 cerita hak lama apa dia bagi sore minum sore minum sore minum sore minum siapa kenyang siapa habis semua orang minum susu tak habis maku. itu dipanggil mukjizat mukjizat nabi sallallahu alaihi wasallam susu yang sedikit boleh makan berpuluh orang barulah sapa sini sapa dengar ni bila sudah makan Nabi kata Ya Abahir Abu Hurairah jawab Labbaik ya Rasulullah Baqitu ana wa anta Kau tak minum susu lagi nya Aku dengan mu ya Kita dua tak minum lagi Orang lain kenyai belakar Qultu sadaqta ya Rasulullah Benar Qala uq'ud Fashraq Nabi kata duduk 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 Minum Tengok Patut Nabi minum dah. tak Nabi suruh Abu Hir minum dulu minum Abu Rahman kata aku berduduk, tengoklah kitabmu tu aku baca terjemahan sini kita kalau tak baca arak tak jadi macam-macam makan tak cukup garam maka fa'akat tu fasyari tu aku berduduk minum, Nabi kata ishraf minum lagi Abu Rahman minum ishraf, minum lagi sapa sini kata orang sapa di halkum dah dia punya minum Qultu wallazi ba'asaka bil haqqi la ajidu Ya Rasulullah ma'ahlah. Penuh dah ni. Kalau minum lagi mungkin terjeluak keluar. Mana Nabi suruh dia minum juga, minum juga. Bukan lebih untuk seminggu ni. Dan dia lapar sangat tadi. Qala fa arini. Mai. Mari bekas tu, bekas susu. Fa ataitul qadha. Nabi bekas ada lagi susu, tak habis-habis. Mukjizat. Fahamidallah Nabi kata Alhamdulillah Kenyah bila sahabat-sahabat Allah apa tadi Wasamma Dia kata Bismillah Wa syaribal fadla. Nabi kita minum Susu Hak di bekah diminum oleh Berpuluh orang sahabat Allahu Akbar Kita hari ni kalau orang besar Hei Nak kami nak, nak minum lebih orang Tak minum dah nah. Itulah Nabi SAW cerita nya magza al hikayah naknya nabi suruh abu hurairah minum israf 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 sampai kenyang tapi nabi tak ambil pegang suap mulut dia suruh minum kita kita pun kita suruh je orang tambah tambah silakan silakan jangan siapa pergi dalam dalam mulut dalam apa dalam, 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 dalam orang itu tidak elok wadah nak hormat sama mana orang apa kita tanya boleh tambah kali kata cukup alhamdulillah cukup Ha. Nah. Kalau kita pergi rumah harap Dia suka tambah syai Arak ni gelah dia kecil kan. Kau mesti aja tengok. Ya, kena gini ni tel rumah kita sekali. Gelah besar ni. Ya. Gelah kecil. Dia, bila habis dia tambah, tambah. Jadi kalau kita tambah tiga kali, kita tak nak dah kita tutup. Tutup Kita tutup, kita hollow gelas. Mana dia tak letak dia tak letak dah. Itu isyarat. Nah, kalau kita hollow gini, dia tambah lagi. Hollow gini tambah lagi. Kalau kita tak nak, kita tutup atas, hollow. Mana kita pegang tudung, tudung gelas tu hollow balik. Dia tak akan tambah lah Itu dia tahu Itu isyarat Bahasa Bahasa isyarat Alhamdulillah Melayu ni tak kerti isyarat Pakai cuah dalam pinggir orang Zolim uh, Nyanyi Eh menarik cerita kita ni Menarik ke tidak Cerita Nabi kenapa tak menarik Nanti awak balik rumah Pelajar-pelajar ni Buka Youtube Cari kisah Nabi dengan sahabat Banyak cerita-cerita pelik Kadang-kadang menitai mata kita tengok sahabat bagaimana mereka lapar, bagaimana mereka susah, bagaimana perjuangan mereka dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup menarik. Alhamdulillah. Habislah lagi 202 Babu ma yaqulu idza faragha min at-ta'am. Bab bacaan setelah selesai makan. Nah, jadi lepas selesai makan ni banyak riwayat ada sahih ada tak sah Imam Nawawi bawa belaka supaya kita pilih yang sah diambil yang tak sah tu tinggal pun tak apa sebab sah sudah ada kalau tak ada langsung yang sah bolehlah kita beramal dengan yang dhaif Qala ha. An-Nawawi rahimahullahu taala tengok 644 ruwina fi sahih al-Bukhari an Abi Umamah radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu apabila talamnya telah diangkat ha rufi'a Ma'idatu tu Maknanya bekah Nabi makai talam dia tu Pinggir dia sudah diangkat Baginda mengucapkan Baca belakang Alhamdulillah, Alhamdulillah. Hamdan kathira Hamdan Tayyiban mubarakan fi Ghaira makfiyin. makfiyin Wala muwadda'in ولا مستغنا عنه ربنا Maksudnya segala puji bagi Allah dengan pujian yang banyak baik dan penuh berkat padanya yang makanan ini tiada pernah habis tertinggal atau tidak lagi diperlukan wahai Tuhan kami Maknanya bila kita puji Allah Taala makan yang ni tak habis-habis lah. Habis ni, habis mari pula lepas ni. Jadi tidak habis. Kita pun lapar pula, pula sekejap lagi. Tak. Jadi kita minta uh, dalam riwayat lain kata, tengok. Alhamdulillahilladzi kafana kata wa arwana ghaira makfiyin wala makfurin Segala puji bagi Allah yang telah mencukupi kami dan memuaskan rasa haus kami yang makan ini tiada pernah habis dan tidak diingkari. Jadi kita syukur kepada Allah Taala. Paling kurang darjatnya kita kata alhamdulillah. Kata tak ada alhamdulillah sudah makan. Ha, tapi kalau boleh tambah ni comel ke tidak? Ha, anda rasa kita tulis dah di di kantin kita tu ada tulis saya doa lepas makan ada tak? Ha, apa ke tidak? Esok aku nak pergi cek siapa tak apa jangan makan. Malanya ni geng apa belaka. Apa, apa ni mengaji saja tak tak amal. Ha. Nah. Tengok dari sudut bahasa. Perkataan makfiyun. Makfiyun. Dengan huruf mim fathah ya mak fathah mim mak fiyun. Ha. Nawawi kata inilah riwayat yang sebenar. Tetapi kebanyakan perawi meriwayatkan dengan huruf hamzah. Padahal secara tata bahasa tidak benar dia kata rawahu bil hamzi bukan hamzah bil hamzi makfi makfa gitu tidak benar seperti misalnya kata makru payah kecek kok arane seperti itu maqruun min al qiraah maqru la fi marma bil hamzi ada sedo bahasalah Baiklah, biarlah Yang pentingnya Bagi kita, kita nak baca Seperti yang dipilih oleh Imam Nawawi Cukup Tengok Kata Syekh Al-Harbi Baik Atas sikit lagi Kata penulis Mataliul Anwar Dalam penafsiran hadis ini Mengatakan yang dimaksudkan dengan semua Yang disebut di sini adalah makanan Maksudnya kiasan kepada makanan yang kita makan dan nikmat Allah Taala beri kata gantinya kepada makanan yang dimaksudkan. Al-Harbi mengatakan kata makfiyu adalah tempayan yang dibalik kerana isinya sudah habis dan sudah tidak diperlukan lagi. Jadi maknanya makfiyun mana kita kata kita makan ni ghairu uh, maqfiyin wala muadd. Tak ada ninga apa-apa dah makna kenyang moleklah kita ni. Maksud dia begitulah. Al-Khattabi berpendapat bahawa maksud dalam doa ini adalah Allah SWT Allah SWT Allah Allah Taala maksud dia balik kepada Allah. Semua kata ganti yang ada kembali kepada Allah demikian angta kata ghairu makfiyin ala bahawa Allah Taala memberi makanan ini dan tidak diberi makan. Seakan diambil ini bahas perbahasan panjang jadi payah. Hmm. Baiklah yang pentingnya ini untuk orang ahli-ahli bahasa. Hak kita naknya kita terjemahan kita tadi ghairu makfiyin wala muwaddin maknanya tidaklah memadailah tak dengar apa benda dah kita ni semua kita sudah kenyang kita syukur kepada Allah Subhanahu taala apa yang telah kita makan hmm. baik mai kita bagi kepada anjay lagi tu dia airah dia apa jadi kita serahkan ahli bahasa mana lagi dah kita berpindah kepada bacaan yang seterusnya bacaan 645 645 warwina fi sahih muslim kami riwayatkan dalam sahih muslim daripada Anas dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Inna Allah la yarda anil abdi yakulul aklata fayahmaduhu alaiha wa yashrabu syarbata fayahmaduhu alaiha Sesungguhnya Allah Ta'ala benar-benar reda kepada seorang hamba yang makan makanan kemudian memuji Allah ha. Sudah kita makan kita kata Alhamdulillah Atas makanan itu dan apabila dia minum minuman Kemudian dia puji Allah Sudah kita minum kita kata Alhamdulillah Maka Allah Ta'ala reda Hadis ini dalam Muslim Mana hadis sahih pelajar Kita nak ke tidak Allah Ta'ala reda kepada kita Nak Jangan lupa baca Alhamdulillah setelah makan Hadis yang ke-646 kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud dan Kitab Al-Jami' dan Asy-Syama'il karya At-Tirmizi daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila selesai daripada makan makanan Nabi baca doa ni. Ha, cuba baca lah. Nak tahu mengingat ke tak? Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana nak no, pejam mata kata. Ah, ingat dah ni. Hak mula-mula tadi ingat tak mula-mula tadi? Ha. mula-mula alhamdulillah hamdan kasiran. Ha kena apa ni dah? Apa ni kalau tidak tutup kantin satu hari tutup kalau tak ingat ni. Mana weh? Ngapalah? Tulis hadis ni. Hadis uh, Uh, maaf terjemahan dulu Alhamdulillahillazi at'amana segala puji bagi Allah yang telah memberi kami makan Wasakana beri kami minum wa ja'alana minal muslimin dan Allah jadikan kami dari kalangan orang muslim apakah darjah hadis nah darjah hadis ni uh, mengikut Syekh Mastu dia kata sanad dia hasan anak dia hasan tapi Nailul nailil ni kata daif jadi ada khilaf situ. Kita ambil hak nilah. Syekh Mas tu kata Hasan. Baik. 6 47 647 Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Dawud dan Sunan An-Nasa'i dengan sanad yang sahih Imam Nawawi sendiri tasheh hadis ini daripada Abu Ayyub Abu Ayyub Al-Ansari Nama dia Khalid bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu anhu seorang sahabat yang hebat. Tanda ni apa? Nabi sampai di Madinah di bandar Madinah Nabi menumpang di rumah Abu Ayub sebelum siaknya masjid dengan hujrah bilik Nabi. Nabi duduk mana rumah? Rumah Abu Ayub ni lah. Abu Ayub ni dia pergi berperang naik kapal sampai ke Istanbul. Sampai ke Turki, nak masuk Istanbul, nak buka Konstantin tak boleh. Abu Ayub mati dekat dengan uh, sempadan nak masuk dengan Konstantin. Kubur dia ada di Istanbul. Ha, nah, Ana pergi ke Istanbul hari tu. Dia tulis Ayub. Oh, dia tak orang yang, oh, Turki dia tak kata Ayub. Ayub dia kata Ayub. Dia tulis dekat masjid Masjid Abu Ayub. Kita pergi orang yang kata situlah kubur. Kubur siapa? Kubur Abu Ayub Al-Ansari, sahabat yang berperang sampai ke Turki Zametu Kata di Abu Ayub Dia kata apa Cerita, cerita Abu Ayub ni semula Lain aku nak baca hadis ni Kata Kala Kana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Iza akala au syariba Apabila Nabi kita selesai makan Atau minum Baginda salah mengucapkan doa ni Kata Alhamdulillahilladzi at'ama Alhamdulillahilladzi at'ama Wasaqa wasawwaghu waj'ala lahu makhraja ai payah bunyi mu tak aja kata ni ni kata kedua lagi ha nah, malam ni kata deh tengok lagi tak persa muslim tu bawa buku gi sudah makan baca Alhamdulillahilladzi at'ama wa saqa wa wa lahu, lahu makhraja segala puji bagi Allah yang telah memberi makan makanan ni kita kalau Tuhan tak boleh makan boleh makan tak tak makan kita ni mati kerah gitu ya dan mencernanya ha ni penting wasawwarahu mencerna maknanya makanan kita tu dihadam perut kita boleh hadam oleh tidak muntah keluar balik ataupun cirik-birik tak ada Wajahalahu makhraja Allah jadikan baginya jalan keluar, hampah-hampahnya dikeluarkan. Syukur kita pada Allah Taala. Tulis hadis ini sahih. Hadis ini sahih. Banyak ni. Berapa riwayat dah baca doa ni? Akhir sekali baca-baca baca, alhamdulillah sepatah berhenti dekat tu dah. Tak apa dah, jangan tak baca. Kalau tak baca penat kita. 648 648 Waruina fi sunani Abi Dawud wa Tirmizi wa Ibn Majah an Muaz Mu bin Anas radhiyallahu anhu. Muaz bin Anas. Ha, Anas. Kan kan kau nak panggil Anas ni Abu Muaz. Tak, pasal ada nama Muaz bin Anas. Dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man akala ta'aman faqal." Siapa dia makan makanan, kamu dia dia baca doa ni. Baca ikutlah kau doa. Alhamdulillahillazi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Nah, setakat tu je bacaan. Ghufrallahu tu jangan baca, itu itu kelebihan dia. Ghufrallahu ma taqaddama min zambihi. Siapa dia baca doa ni, Allah Ta'ala ampunkan dosa-dosa dia yang lepas Alhamdulillah kata. Ya. Apa maksud dia? Alhamdulillah iladzi at'amani Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kepada ku makanan ini razaqanihi Dan menjadikannya sebagai rezeki ku Eh, kita ni kalau makan ni aduk depan Selagi kita tak makan Tak confirm rezeki kita Betul ke tidak? Berapa banyak makan ni aduk depan tak boleh makan? Ada ke tak ada? Sebab apa? Tumpah Pegang pinggan molek-molek, pum jatuh. Ah, saja. Bukan rezeki kita. Depan mata dah ni, bang wak wak dah. Nah, ha. Ah. Pegang sudu begini, tof terlanggar balik. Rezeki kita ni bila masuk dalam perut, baru jadi rezeki kita. Allahu akbar. Dan eh, tanpa daya upaya dan kekuatan dariku setakat tu tulis tutup kurungan di situ patut dia dia tak dia tutup kurungan dulu baru dia tolak dos, maka dosa-dosa diampun tokelah okay doa maka dosa-dosa diampun ni bukan doa tu tutup kurungan maka dosa-dosa diampun itu kelebihan kelebihan bacaan tanda molek ni pelajar pasal tu dia panggil ilmu doa doa zikir ni kena talaqi kalau tidak kita baca tak tahu lah khana habis hmm baik Imam tirmizi mengatakan hadis ini hasan tulislah memang sanad hadis ini hasan kata muhaqqiq wa huwa hadis ini hasan pada bab ini juga terdapat riwayat daripada Uqbah bin Amir Abu Said Sayyidah Aisyah Abu Ayub dan Abu Hurairah mana ramai sahabat meriwayatkan hadis ini alhamdulillah hadis seterusnya 649 kami riwayatkan dalam Sunan An-Nasai dan kitab Ibn Sunni dengan sanad yang hasan daripada Abdul Rahman bin Jubair radhiyallahu anhu. Eh, maaf, Abdul Rahman dia seorang tabi'in rahimahullahu taala bahawa seseorang yang pernah menjadi pelayan Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 8 tahun telah menceritakan kepadanya bahawa dia pernah mendengar Nabi sallallahu apabila dihidangkan makanan, Nabi kata bismillah. Nah, ini tanda pelajar. Ini dalil kita baca bismillah saja nak makan. Bila bila nak makan Nabi kata bismillah. Nah. Apabila selesai baginda mengucapkan bila sudah Nabi baca doa ni. Ikut Allahumma Allahumma at'amta at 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 wa saqaita wa aghnaita wa aqnaita wa hadaita wa ahsanta falakal hamdu ala ma a'tait ya allah engkau telah memberi makan engkau telah memberi minum engkau telah memberi kekayaan engkau telah memberi kepuasan engkau telah memberi petunjuk engkau telah memberi kebaikan maka hanya bagimu segala pujian ke atas segala yang telah engkau berikan. Nah, Hadis ini sahih. Tulis anak dia sahihun. Baik. 650 650 kami riwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni daripada Abdullah bin Amru diriwayatkan tulis itu diriwayatkan Nabi SAW apabila selesai makan baginda mengucap doa ni Alhamdulillahillazi manna alaina wa hadana kata wah Wallazi asba'ana wa arwana wa kullal ihsani atana segala puji bagi Allah yang telah memberikan kenikmatan kepada kami dan memberi petunjuk yang telah mengenyangkan kami daripada lapar dan haus dan telah memberikan kepada kami segala macam kebaikan. Tulis hadis ini sanad dia dhaifun jiddan. Terlalu lemah. Kalau tak baca ni pun banyak dah ayat sahih yakfina memadai. Alhamdulillah. Tapi kalau nak baca ni jangan disebutkan Nabi lah sebab sanad dia dhaif. Lemah. Ada kata ulama kata lemah sangat. Ada kata lemah. Jadi hak-hak yang kita sudah ada yang sahih yang lemah tu kalau kita nak nak tak nak tinggalkan kita kata ada dah hal lain. Alhamdulillah. tapi kalau tak ada langsung baru kita bincang. Baiklah. Mari kita tamatkan bacaan 651 kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud, Sunan Al-Tirmizi dan kitab Ibnu Sunni daripada Ibnu Abbas dia berkata diriwayatkan sekali lagi hadis ini dhaif diriwayatkan bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda iza akala ta'amukum ta'aman ataupun man at'amahu Allahu ta'aman falyaqul apabila kamu makan makanan ataupun apabila Allah Taala beri kamu makan hendaklah dia baca doa ni kata Allahumma barik lana fi wa at'imna khairam minhu Berarti cakap tu ya Ya Allah berkatilah kami padanya Dan berilah kami makanan yang lebih baik darinya nah, Jadi nampak pelik sikit Suruh baca hukum lagi Wa man saqahu Allah ta'ala labanan Siapa-siapa Allah ta'ala beri kita minum susu Fal Dia baca doa ni Kata Allahumma barik lana fih Wazidna minhu. wazidna minhu Ya Allah berkatilah kami padanya Dan tambahkanlah untuk kami darinya Itu terjemahan doa tu Tutup kurungan Berarti sekat tu Fa'innahu Fa Fa yang akan baca Ini, ini kelebihan Fa'innahu laisa syai'un yuzi'u minat ta'ami wa syarabi ghairan laban Kerana tidak ada suatu pun yang dapat mewakili makanan sekaligus eh, dan minuman makan dan minum sekaligus lain pada susu. Maksud dia nya tulis pelajar, maksud dia susu susu asli ni, ori ni. kambing, lembu uta ni dia boleh jadi makanan dan minuman sekaligus. Boleh kenyang dengan susu. Tadi cerita Nabi tadi, dengan Abu Hurairah. Susu je tu, tak ada kuih-kuih, tak ada. Ha. Hadis ni tulis. Tirmizi kata hadis sun Hasan, para muhaddiqun mengatakan isnaduhu daif. Sanak dia lemah Baiklah kita ambil yang terakhir Yang terakhir 652 Warwina fi kitab ibn sunni Bi isnadin da'if Nawawi kata kami riwayatkan Dari kita ibn sunni dengan sanak yang da'if Daripada Abdullah bin Mas'ud Dia berkata Diriwayatkan Apabila Rasulullah SAW minum daripada gelas baginda senangi selangi dengan tiga kali bernafas eh mana dia dia minum witi minum pula witi minum pula jangan duk gok gok sampai tarik nafas sah sah itu lah itu tidak sunnah lagu itu ha. dan baginda bertahmid kepada Allah setiap kali nafas maknanya Bismil, minum witi alhamdulillah minum pula alhamdulillah ha, gitu maksud dan bersyukur pada Allah Taala pada nafas yang terakhir. Nah, jadi hadis ini Nawawi kata dhaif, Muhaqqiq kata dhaifun jiddan, terlalu lemah. Terlalu lemah. Insya-Allah tamatlah perbincangan kita tentang hadis bacaan-bacaan yang warid, yang sahih, yang tak sahih selepas kita makan. Doa lepas makan kita tanda-tanda. Bab -tanda, perkara 15 doa tetamu kepada tuan rumah. Doa siapa eh? Ya? Doa tetamu kepada tuan rumah, insya-Allah kita akan sambung dalam siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.